Ketua Polis Daerah Dan Wangi SCP Muhammad Zainal Abdullah menyampaikan sumbangan kepada keluarga pekerja yang terlibat dalam insiden jatuh dari tingkat 10 semasa menyelenggara pendingin hawa. Bantuan kewangan itu bagi meringankan beban keluarga tersebut. Bantuan berjumlah RM5,250 diterima isteri mangsa Amira Mustafa yang kini turut menyara tiga anak berusia 8 bulan hingga 7 tahun. Sejak suaminya dirawat di Hospital Kuala Lumpur, ekoran kejadian berkenaan, beliau hilang punca pendapatan.